dunia depan kami sangat baik dan cerah, itu kerajaan Tuhan. Kami berdoa semoga memberkati saudara Jason dengan ceramahnya dan juga saudara Yu dengan memimpin itu majalah Menara Pengawal. Kami berdoa semoga memberkati kami hari ini dalam acara ini, dan kami panjatkan doa ini melalui Yesus Kristus. Amin. Kami hari ini ada khotbah dari saudara Jason Lim dari JB dan Johor Bahru, dan tajuknya Berjalan dengan Tuhan Membawa Berkat Sekarang dan untuk selama-lamanya. Silakan saudara Jason Lim. Bayangkan saudara-saudari, kita sedang berjalan di tepi jalan di ibu kota yang kita sedar ada banyak kes jenayah, ada rompakan, kadang-kala ada pembunuhan. Maka kita berhati-hati. Sambil kita berjalan, kita pula dengar tapak kaki beberapa orang. Dan bila kita menoleh ke belakang, nampaknya satu kumpulan orang. Nampak mereka ini bukan orang baik. Maka kita rasa tertekan. Kita berjalan dengan cepat dan tak tahu bagaimana kita nak lepaskan daripada kumpulan di belakang kita. Mereka semakin menghampiri kita. Sampai kita runsing itu, tiba-tiba kita dengar suara panggilan nama kita dan diberi isyarat cepat-cepat kita melintas jalan. Ada dua orang tinggi lampai berbadan tegap, kata kita ikut mereka. Mereka merupakan kenalan dan kawan kita. Maka kita melintas dengan cepat. Dan kumpulan penjahat itu, mereka cuba mengejar kita. Apabila mereka lihat dua orang yang berbadan tegap dan tinggi lampai, mereka tidak dapat lawan mereka, maka mereka tidaklah terus dengan niat mereka untuk mengejar. Dan kita begitu lega, kita dapat berjalan dengan kawan kita, dan mereka dapat melindungi kita. Alangkah baiknya dalam kehidupan kita sehari-harian ini, kita perlu terima satu hakikat dalam hidup kita. Hakikat ialah di Yeremia 10:23. Sama-sama kita tengok ayat ini. Yeremia 10:23. Ayat di sini mengatakan, Ya Yehovah, aku tahu benar bahawa manusia tidak berkuasa menentukan jalan hidupnya. Bahkan manusia yang sedang berjalan pun tidak dapat mengarahkan jalannya. Jadi jalan hidup kita ini sesuatu yang kita tidak boleh tentukan. Nampaknya manusia ada keterbatasan. Dan memang ini satu hakikat atau fakta. Bayangkan burung boleh terbang sini sana, boleh terbang menyeberang laut, melintas jalan, lebuh raya. Alangkah baiknya jika kita ada kuasa dan kebolehan untuk terbang macam burung. Maka kita tak payah pakai kereta, kita tak payah pakai kapal ataupun kapal terbang. Tetapi jangan secara sendiri kita ada had. Kita memang tidak boleh macam burung. Begitu juga kita bukan ikan, maka kita tak boleh hidup di dasar laut. Ada keterbatasannya. Dalam hidup kita memang kalau kita sakit, kena jumpa doktor, kereta rosak, jumpa mekanik. Jadi kita tak boleh buat hal-hal macam doktor atau mekanik atau hal-hal lain. Maka setiap manusia memang kita ada keterbatasan. Dan di sini Yehova menyatakan bahawa kita semua perlu bimbingan kerana
kita tidak ada kuasa tentukan jalan hidup kita. Memang ini sesuatu yang boleh membantu kita supaya kita bijaksana menerima bahawa hidup kita sebagai satu perjalanan, kita perlu bimbingan daripada seorang bapa, iaitu bapa di syurgawi, membimbing anaknya bagaimana ikut haluan hidup yang berjaya. Ya, ini bukan senang. Masa sekarang ini, seperti dalam ilustrasi permulaan, hidup kita bahaya, penuh dengan cabaran, hari-hari terakhir. Ya, kumpulan penjahat itu kita tahu, syaitan dengan konco-konconya. Dua orang yang berbadan tegak boleh kita anggap ini sebagai Yehovah dengan Yesus. Boleh melindungi kita. Baik, dengan ini kita boleh fikir tentang maksud. Bagaimana kita boleh berjalan dengan Tuhan. Maksud dia macam mana? Kalau kita merujuk kepada Henok masa dahulu, dia berjalan dengan Tuhan. Dan Nuh berjalan dengan Tuhan. Bagaimana mereka berjalan dengan Tuhan? Dan terima jemputan untuk berjalan dengannya. Mereka hidup akrab dengan Tuhan. Mereka yakin dengan Tuhan. Maka mereka mematuhi dan bergantung pada bimbingannya. Menarik sekali ya, tentang Nuh ini, oleh kerana Nuh berjalan dengan Tuhan. Ini melibatkan kita semua. Kerana kita hidup, kerana Nuh. 4,320 tahun dahulu ya. Kita ada banjir besar ya. Tetapi Nuh ini dia dapat selamatkan diri ya, sekeluarga kerana berjalan dengan Tuhan. Maka Yehovah pun ingin kita berjalan dengannya. Kita akan rasa selamat. Kita boleh dapat pedoman dan bimbingannya. Dan jemputan kini sudah dipanjangkan kepada semua manusia. Dan kita boleh baca tentang hal ini di Mika bab 4 ayat 1 dan 2. Sama-sama kita baca ini. Mika 4, 1 dan 2. Pada hari-hari terakhir, gunung tempat rumah Yehovah akan berdiri teguh dan menjadi lebih tinggi daripada puncak gunung yang lain, serta menjadi lebih tinggi daripada semua bukit. Orang ramai akan berduyun-duyun ke sana. Maka kita tengok satu image ya, yang dipaparkan oleh saudara Gregory ya. Jadi ayat 2 mengatakan banyak bangsa akan pergi dan berkata, marilah kita naik ke gunung Yehovah dan ke rumah Tuhan Yakub. Dia akan mengajar kita haluannya dan kita akan mengikut jalannya. Hukum akan keluar dari Sion dan firman Yehovah akan keluar dari Yerusalem. Jadi hasilnya, hasil jemputan ialah banyak orang berduyun-duyun ya ke tempat Yehovah, tempat ibadat, tempat naungan Yehovah, tempat perlindungan Yehovah. Dan dalam gambar ini, bolehkah kita gambarkan diri di sana? Memang kita ada di sana. Kita berduyun-duyun juga ke sana supaya kita boleh terus berjalan dengan Yehovah. Dan menarik sekali dikatakan hukum akan keluar dari Sion ya. Maka arahan bimbingan itu keluar daripada Yehovah, organisasinya. Maka kita terus rasa selamat. Namun demikian, kalau kita lihat Mika 4:5 yang mungkin kita kata mengapa tidak semua manusia menerima jemputan atau undangan untuk berjalan dengan Tuhan. Mari kita baca Mika 4:5. Mika 4:5 dan
kita akan baca ini, setiap bangsa akan menyandang nama Tuhan-Tuhan mereka, tetapi kita akan menyandang nama Yehova Tuhan kita buat selama-lamanya. Jadi kita di sini, gambar di sini, kita terus berjalan dengan Yehova. Sekarang kita tengok satu image lagi. Ini membantu kita memahami mengapa manusia lain, ya, mereka menyandang dan terus berjalan atas nama Tuhan-Tuhan mereka. Boleh kita tengok image itu kalau dapat dipasang, ya. Ya. Apa sebab mereka ini tidak ingin terima jemputan Yehova? Sebabnya ialah macam ni. Kalau hidup manusia, mereka lebih suka hal-hal dunia dan hal-hal yang tidak baik, tidak bermoral, maka mereka ini tidak mau menerima jemputan Yehova. Kerana Yehova ini merupakan cahaya. Kalau dalam hidup mereka hati nurani pun terganggu dan cara mereka tidak bermoral, tidak beretika, maka mereka tidak mau. Sebab itu mereka ini terperangkap dalam sarang laba-laba syaitan. Jadi tak kira lah apa jenis kepercayaan yang lain, mereka ini terperangkap dalam sarang laba-laba. Dan mereka jalan ikut nama Tuhan-Tuhan mereka yang perlu dimandi, dipakai pakaian, diusung Tuhan imajinasi mereka. Adakah ini akan membawa kepada penyelamatan mereka? Ya, apa yang kita tahu ialah mereka ini memanglah ada yang memang tidak mau menerima undangan Yehova. Terima kasih ya atas gambar itu. Jadi kita turunkan gambar. Jadi dari sini kita dapat lihat undangan ini sudah dikeluarkan dan kita terlibat dalam menjemput ramai lagi yang ingin dan ada sikap yang diperlukan untuk hidup kekal. Tapi kini kita nak tahu bagaimana kita dapat berjalan dengan Tuhan. Ya, kerana Tuhan tidak bersama kita secara jasmani. Jadi bagaimana kita boleh ikut berjalan dengan Tuhan? Ya, ada satu ayat di sini yang menarik sekali. Mari kita rujuk kepada Mazmur 119:105 dan kita buat analisa sikit tentang hal ini. Mazmur 119:105 menyatakan, firman-Mu bagaikan pelita yang membimbing langkahku dan bagaikan cahaya yang menerangi jalanku. Jadi kita boleh tengok firman Yehova ini sebagai pelita. Mari kita lihat paparan pelita ini. Jadi pelita ini biasa kita tahulah, masa dulu saya pernah pakai juga. Ya, itu masa gelap itu kita perlu berjalan, ya, jarak yang langkah demi langkah. Jadi hidup manusia di dunia ini gelap. Jadi kita perlu dalam kehidupan harian kita. Ini pelita, ya. Terima kasih. Boleh turunkan gambar ini. Dan dikatakan di sini, firman Yehova juga macam cahaya yang menerangi jalanku. Mari kita tengok paparan itu, ya, gambar cahaya. Dan lepas itu kita analisa, ya. Terima kasih saudara Gregory, ya. Jadi ini cahaya yang menerangi jalan kita. Jadi kita tahulah selangkah demi selangkah kita perlu pelita. Mana hidup kita sehari-harian kita perlu pelita daripada firman Tuhan, dan bagi jangka masa panjang kita perlu cahaya yang menerangi jalan kita.
Terima kasih boleh turun paparan itu. Mari kita analisa. Maka pelita itu ialah firman Tuhan untuk bantu kita dalam kehidupan sehari-harian. Adakah kita guna firman itu? Itu yang penting. Adakah kita merujuk kepada firman Tuhan untuk membuat keputusan ya, besar ataupun kecil? Kalau kita ada, syabas ya, kita sedang menggunakan pelita itu. Yang sebaliknya, kadang-kadang kita kata kita ada Bible, tapi kita sudah buat keputusan. Lepas kita buat keputusan, baru kita doa kepada Tuhan, ya Tuhan tolong berkatilah, saya sudah buat keputusan buat ni, buat itu, tolong berkati saya dalam keputusan itu. Maksudnya macam mana? Maksudnya pelita itu tidak digunakan. Kita sudah buat keputusan. Dan kita tidak mau buat macam itu. Sama ada untuk masa depan, menerangi jalan kita. Mari kita buat keputusan selepas merujuk kepada firman Tuhan. Tapi kadang-kala bila kita cakap tentang firman Tuhan dan prinsip dalam firman Yehova, menarik sekali sebab kadang-kala prinsip itu, satu prinsip tak semestinya boleh bantu kita dalam membuat keputusan yang betul. Saya beri satu contoh ya. Contoh itu ialah seseorang itu dia kata saya ada isteri, saya ada anak-anak, jadi untuk menampung perbelanjaan keluarga, saya rasa saya kena buat keputusan meninggalkan isteri dan anak-anak. Saya pergi ke negara yang dekat. Oh, mata wang dia tinggi. Berapa kali ganda. Saya boleh untung lagi banyak. Isteri dan anak-anak senang hidup. Jadi inilah keadaan. Mungkin orang itu dia buat keputusan dan dia kata, Yehova, sila berkati saya sebab saya ikut 1 Timotius 5:8. Saya kena sediakan keperluan untuk keluarga saya, anak saya pun kian membesar. Adakah ini kita kata seimbang? Keputusan kita kena buat sendiri ya, orang lain tak boleh buat untuk kita. Tapi yang penting sekali, adakah kita fikir prinsip-prinsip yang lain untuk seimbangkan pandangan kita? Sebenarnya macam prinsip Matius 6:33, utamakan kerajaan Tuhan dan apa yang benar. Adakah kita dapat utamakan ini untuk kita dan ahli keluarga kita? Jika kita buat keputusan untuk pergi ke negara lain ya. Dan satu lagi, 1 Timotius 6:7, kita tidak bawa apa-apa bila kita dilahirkan, namun dan kita juga tidak boleh bawa keluar apa-apa. Jadi kalau kita cukup makan, pakai, kita puas hati. Jadi kita kena fikir dan buat keputusan sendiri. Adakah ini seimbang? Hasil daripada prinsip, pelbagai prinsip ya. Bukan satu prinsip saja. Kadang-kadang satu prinsip itu tidak mencukupi untuk kita membuat keputusan secara bijaksana. Maka kita kena buat analisa dan kita kena buat kajian ya, dan Yehova serahkan kepada kita, dan boleh kita berjalan dengan Yehova dengan pandangan yang betul ya. Ya, maka Yehova dia ingin kita bersama-sama dengan dia. Dia tidak mau kita terpesong daripada jalan yang dia tunjuk kepada kita. Maka kita sentiasa fikir tentang Yesus dan bergaul dengan para penyembah Yehova, saudara-saudari kita. Dan kita tidak terjarak dengan dunia yang jahat ini ya, dengan keinginan dunia ya. Yehova akan sediakan berkat kepada kita semua. Ya, dan kita tidak payah runsing tentang hal ini. Oleh kerana ikut jejak Kristus dan ajaran
daripada Bible. Ada satu pengalaman yang saya ingin ceritakan. Ini seorang saudara yang nama Antoine Tuma. Dia dari Lubnan Selatan. Tajuk artikel itu atau rencana mengatakan dia sedang melawan peperangan dia sendiri terhadap ketidakadilan dan keganasan. Jadi itu fikiran dia. Dan cara dia ialah dia jadi pemain silat yang handal. Ya, kungfu ya masa itu. Dan dia itu begitu handal sekali di Lubnan Selatan. Dia selalu pergi campuri urusan bila orang gaduh. Dan dia tengok pihak mana yang tidak adil, dia akan lawan. Ya. Kerana dia kata, saya tak guna senapang, tapi saya boleh guna silat saya. Tapi lama-kelamaan, apabila Antoine Toma, dia pelajari prinsip Bible, dan diberitahu bahawa kerajaan Tuhan saja yang akan menyelesaikan semua masalah ketidakadilan dan keganasan, dan perlu di Matius 5:44 untuk kasihi musuh kita. Maka Antoine Toma ini hidupnya tidak lagi ganas. Dia pula menjadi seorang perintis ya, sepenuh masa, tapi bukan di Lubnan Selatan tapi di Eropah ya. Jadi orang boleh berubah dan hidup Antoine ini lebih bermakna, lebih gembira kerana dia tidak ganas dan pukul orang ya, kerana nak keadilan. Ya, kita akan terima banyak berkat kerana kita berjalan dengan Tuhan. Ya, Yehova akan memberi kepada kita daya aktif dia supaya hidup kita bermakna. Namun demikian, kita kena bersedia untuk hadapi cabaran. Semua yang berjalan dengan Yehova, masa depan kita, mungkin nyawa kita akan terancam kerana kita ingin melakukan apa yang baik. Ya, ini boleh kita baca di Mazmur 118 ayat 6. Mazmur 118 ayat 6. Dan di sini mengatakan, aku tidak takut kerana Yehova berada di pihakku. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadapku? Bayangkan saudara-saudari, bila kita berdepan dengan penjenayah satu kumpulan, kita mungkin sudah rasa tidak selamat. Bagaimana pula kalau satu pasukan yang besar? Masa Raja Hizkia, Yosafat, tengok ya, pasukan musuh yang besar, berpuluh-puluh ribu datang menyerang. Dan mereka pun tidak tahu apa yang perlu mereka lakukan. Bagaimana nak menandingi musuh-musuh mereka? Mereka bergantung kepada Yehova. Ya, bila kita berjalan dengan Yehova, kita perlu bergantung kepada Yehova. Sebab pada sengsara besar, kita perlu sangat berpaut kepada Yehova. Bagaimana kita boleh yakin bahawa Yehova bersama kita dan boleh melindungi kita? Kita lihat Raja Hizkia, 185,000 askar Assyria. Raja Hizkia tak payah buat apa-apa ya. Malaikat Yehova dapat memusnahkan mereka semua. Raja Yosafat juga ya. Dia berarak dengan para imam-imam, dengan muzik dan sebagainya. Apabila pergi ke satu tempat, mereka dapat lihat semua mayat ya, musuh-musuh mereka. Jadi kita harus ada keyakinan, kerana bila kita ada masa, kita boleh baca Yesaya bab 40 dan Yesaya bab 41. Menarik sekali. Pemimpin manusia, hakim manusia, siapa-siapa saja, bangsa-bangsa, Yehova menggunakan 2-3 jenis perkataan menyatakan pandangan terhadap mereka. Apakah pandangan Yehova terhadap musuh-musuh umatnya? Yehova kata mereka ini bukan realiti. Mereka ini tidak wujud. Mereka ini macam satu lapisan debu yang diletak pada alat timbang.
Menarik sekali ya. Lapisan debu pada alat timbang sebenarnya tidak ada apa-apa ya, keberatan. Jadi bagi Yehova tidak jadi masalah. Musuh ini memang banyak ya, akan menyerang mereka yang berjalan dengan Yehova. Perhatikan apa yang berlaku kepada Firaun dengan pasukan tentera ya. Kuasa nombor 1 masa itu. Mereka semua mati di Laut Merah. Jadi Yehova berkebolehan melindungi umatnya. Ada seorang saudari dari Rusia, dia mengatakan, apabila saya berdepan dengan seorang pegawai ya, yang menganiaya dia kata saya masih ingat seorang manusia ada 80% air. Dan bila saya tengok orang itu, saya buat garisan di mana paras air itu ada pada badan dia. Jadi kaki dia pun hilang, badan dia pun hilang. Mungkin sampai kepala saja yang ada. Oh, dia ada kepala, tidak ada badan. Itulah. Jadi dengan itu dia kata saya tidak takut. Ya, Yehova bantu dia. Kita pun boleh macam tu, saudara-saudari. Bila nyawa kita dalam keadaan bahaya, Yehova tahulah segala-galanya. Sebab di Mazmur 139, beberapa ayat di sana menyatakan Yehova tahu di mana kita ada, di rumah kah, di luar kah, dia tahu apa yang berlaku. Maka kita harus terus berjalan dengan Yehova, jangan larikan diri daripada Yehova kerana keadaan yang mendesak dan kita begitu takut. Dan bila kita takut, bergantung kepada Yehova. Sebab Yehova akan menunjukkan jalan keluar. Dan manusia yang menjadi musuh kepada umat Yehova merupakan apa? Bukan reality. Mereka ini macam tak wujud. Mereka ini macam lapisan debu saja. Yang depan Yehova, mungkin mereka nampaknya mengancam. Tapi bagi Yehova mereka tak hidup, ya, macam tidak hidup. Dan Yehova boleh melindungi kita semua. Maka saudara-saudari, marilah kita sentiasa beriman kepada Yehova. Ya, di Yohanes 3:36 ya, kita tak payah buka, saya sebut dah ayat itu. Yohanes 3:36, sesiapa yang beriman kepada anak akan meraih kehidupan kekal, tetapi sesiapa yang tidak patuh kepada anak tidak akan meraih kehidupan. Mari kita tengok paparan gambar di mana ada kesudahan bagi umat manusia di dunia. Ya, saudara-saudari, tadi kita baca Mika 4, 1 dan 2 dan 4, 5. Jadi kita tengok di belakang ni, mereka yang ikut ingin berjalan dengan Tuhan-Tuhan mereka, apa yang akan berlaku? Mereka berjalan tetapi tidak kekal. Ya, paling lewat sampai Armageddon sudah tak wujud. Tapi bagi bagi umat Yehova, bila kita terus setia kepada Yehova, kita akan diselamatkan supaya kita berjalan dengan Tuhan buat selama-lamanya. Ya, dan sungguh indah ya, kita turunkan gambar dan kita tengok satu gambar lagi bagi masa depan kita. Terima kasih saudara Gregory ya, kita tengok gambar itu. Inilah masa depan yang kita idam-idamkan dan tunggu-tunggukan. Ya, masa depan kita sungguh cerah. Cerah itu jangan kita tengok orang lain saja. Kalau muka orang lain semua ada, sila masukkan kita juga ya dalam dunia baru ya. Bayangkan kita ada di sana. Ya, kita boleh tampallah diri kita di sana. Inilah masa depan kita kerana kita bertekad untuk berjalan dengan Yehova. Ya, kita ada Yehova dan Yesus dan malaikat-malaikat untuk bersama kita. Maka apa perlu kita lakukan untuk terus berjalan dengan Tuhan? Satu, kita yakin, patuh
bergantung kepada bimbingan Yehova, selaraskan hidup mengikut kehendak Yehova. Dan nombor 2, jangan kita takut kepada manusia jahat. Mereka ni debu saja. Depan Yehova dan malaikat, debu saja. Mereka ini bukan orang yang andal dan kuat. Dan ketiga, kita terus kukuhkan dan eratkan persahabatan kita dengan Yehova. Jadi, saudara-saudari, kita hidup dalam masa yang genting. Kita hidup dalam keadaan yang berbahaya. Ya, macam satu kumpulan penjenayah, syaitan dengan konco-konconya. Marilah kita berjalan dengan Yehova dan anaknya Yesus, kerana ini membawa berkat pada masa sekarang dan juga pada masa depan buat selama-lamanya. Terima kasih. Terima kasih saudara Jason atas ceramahnya.